السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وللعقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله كتاب شكرك kepada الله Subhanahu وتعالى ta'ala dapat kita bertemu lagi dalam mata pelajaran pendidikan Islam ini Uh, bersama saya USA Ustaz Safarul Azlan uh, dalam mata pelajaran Pendidikan Islam ni pada hari ni kita akan masuk kepada pelajaran yang ke-18 uh, kata 1 di bawah tajuk bersuci asas kebersihan. Sebelum kita pergi dengan lebih lanjut lagi marilah sama-sama kita lihat terlebih dahulu objektif bagi pembelajaran uh, bagi tajuk ini iaitu mempelajari maksud dan hukum taharah. Kita nak belajar dulu apa maksud dia, apa hukum bagi taharah atau menyucikan diri ini. Yang kedua, mengetahui alat-alat untuk bersuci. Yang ketiga, memahami jenis-jenis air. Yang keempat dan kelima, sebagaimana biasa, menjawab soalan kebat dan menjawab soalan di bahagian di bahagian deskripsi. Taharah. satu perkataan Arab. satu perkataan Arab yang dari sudut bahasanya memberi mana suci dan bersih. Ha, suci dan juga bersih Dari sudut istilah Suci dan bersih dari hadas dan najis ha, Suci dan bersih dari hadas dan najis ha, Apa dia hadas? Hadas ni suatu benda yang berlaku kalau dari sudut perkataan hadatsa makna berlaku satu peristiwa makna telah berlaku satu peristiwa pada kita satu perkara pada kita yang mana perkara itu ditentukan syarak bahawa dia adalah merupakan suatu bentuk kotoran batin yang perlu dibasuh dengan cara yang tertentu manakala najis pula adalah jenis kotoran ha, yang mana kotoran ini menghalang kita daripada menunaikan mana menghalang daripada sahnya solat menghalang daripada sahnya tawaf dan apa ni ibadat lain yang perlukan um, perlukan apa ni uh, dari sudut taharah tadi hukum wajib ketika hendak melakukan solat tawaf dan memegang al-Quran kita ni wajib bersuci apabila kita nak solat nak tawaf atau nak pegang Quran ah wajib kita bersuci baik kalau dalam keadaannya kita tak perlukan kepada ketiga-tiga perkara ni maka kita tidak wajib bersuci. Namun begitu kita tetap disunatkan. Kita digalakkan untuk sentiasa berada dalam keadaan yang bersih dan suci. Ha, kalau boleh sentiasa berwuduk. Um, kerana nanti kita akan dapat lihat apa kelebihan dan hikmah di sebalik uh, kita berada dalam keadaan suci dan juga bersih ni. Dalil taharah A'uudzu billaahi minasy rajim rajiim Innallaaha yuhibbut tawwaabiina wa yuhibbul mutatahhiriin Maksudnya sesungguhnya Allah suka kepada orang yang banyak bertaubat. Ha, daripada mana kita faham banyak bertaubat? iaitu tawwaab. Ha, bila mana ada sabdu di atas perkataan, perkataan di tengah-tengah tu, -tengah um, maka ia mem kita boleh tambah ada uh, sudut terjemahannya banyak atau kuat atau lebih. Ha, uh, kalau taba maknanya taubat. Tawab itu orang yang banyak bertaubat. Wa yuhibbul mutatahirin dan Allah suka kepada orang yang yang membersihkan diri. Um, tarah. Dari sudut, uh, kalau kita lihat, untuk mengangkat hadas ni, Mengangkat hadas ini, kalau kita kira ada dua jenis hadas. Pertamanya, hadas kecil. Yang keduanya, hadas besar. Hadas kecil, macam mana nak mengangkat hadas kecil? Kita berwudu. Hadas besar, iaitu kita kena mandi wajib. Itu hadas besar. Manakala, tayammum mum tidak digunakan untuk mengangkat hadas. Ah ha, tayamum tidak diguna untuk mengangkat hadas tetapi tayamum hanyalah untuk mengharuskan solat. Ha, bila mana kita tak boleh guna air ha, kita, ataupun air tidak ada maka kita pun bertayamum. Tayamum itu bukan mengangkat hadas tetapi ia mengharuskan solat. Ha, untuk kita nak menunaikan solat fardu ha, kita kena ambil ha, kita ambil tayamum sebab kita tak boleh guna air kita atau air pun tidak ada. Jadi, kita bertayamu. Baik. Terus, um, alat untuk bersuci, air. Kegunaan dia apa? Mandi, wudhu, istinja. Ha, mandi, wudhu dan juga istinja. Istinja tu, bila kita sebut perkataan istinja, ramai yang tersalah faham ia ya, mereka merasakan bahawa istinja itu mesti guna batu atau guna benda, guna, guna benda kesat. Tak, istinja ni perkataan umum. Kita membersihkan tempat keluar najis iaitu dari kubul dan dubur sama ada kita guna air atau kita guna benda kesat, kita namakan ia dengan istinja. Yang kedua, alat yang kita guna adalah debu tanah. Guna kegunaannya apa? Untuk bertayamum. Yang ketiga benda kesat. Ha, hanya untuk beristinja' ha, dengan menggunakan benda kesat. Baik, nanti kita akan jumpa huraiannya dalam tajuk atau dalam bahagiannya nanti. Tujuh sumber air mutlak. Air hujan, air matai, air, air sungai, air laut, air air perigi, air salji, air embun ataupun kalau pelajar-pelajar sekalian boleh sebut air lain lain lagi pun. Ah, ha, yang yang bersumberkan asli maka ianya termasuk juga daripada air mutlak okey sebab tu kita lihat di sini ha, dalam kunci ilmu air pipe juga dianggap sebahagian sebagai air mutlak kerana bersumberkan satu daripada tujuh sumber air mutlak yang kita sebutkan tadi Jenis air. Ha, dari sudut pembahagian penggunaan pula, ada beberapa jenis. Yang pertama, kita panggil air mutlak. Yang kedua, kita panggil air mustakmal. Yang ketiga, air musyamas. musyammas. Ha, Dan yang keempat, air mutanajis. Ha, sebut betul-betul mutanajis. Bukan mutanajis. Itu ha, salah. Ha, perkataan mutanajis itu salah. Ha, yang betulnya, mutanajis. Okey. Air mutlak iaitu air suci lagi menyucikan. Air itu air suci lagi menyucikan. Maka air ini kita namakan sebagai air mutlak. Sifatnya ataupun lebih tepat lagi sebenarnya di sini bukan sifat. Tetapi uh, pengguna atau huraian lanjut. Keterangan berkaitan dengan air mutlak ni macam mana. Tapi buku teks ni dia guna sifat. Jadi ustaz guna sifat juga lah. Uh, ini tak ada masalah lah sikit-sikit eh, perbezaan. Sifat macam mana? Air bersih yang belum digunakan untuk mengangkat hadas atau bersuci. Makna air mutlak tadi kita belum guna untuk apa-apa. Maka air itu dikira sebagai air mutlak. Okey, air yang tidak berubah warna, bau dan rasa dengan sebab benda-benda asing dimasukkan ke dalamnya. Air itu belum berubah sifatnya dengan sebab masuk benda lain. Ah, ha, masuk benda-benda lain dalam ni Sehingga mengubah warna dia, sehingga mengubah rasa dia, mengubah bau dia, maka air ini tidak dinamakan air mutlak. Usuka Ustaz ingatkan bahawa kalau air itu berubah warna kerana bercampur dengan lumpur, bercampur dengan tanah. Masa dia nak datang, nak sampai tempat kita, dia lalu atas tanah ataupun dia melalui sungai yang mana air sungai itu um, ada banyak lumpur dan sungai itu menjadi keruh. Maka air yang bercampur tanah dikira kekal sebagai air mutlak kerana tidak ada air, air yang tidak bersahabat dengan tanah. Tidak ada air yang duduk tempatnya itu, tempat duduknya itu bukan pada tanah. Oleh itu apabila ia bercampur tanah, berapanya? Berwarna seperti warna tanah atau warna lumpur, maka ia tetap dikira sebagai air mutlak. Satu lagi kalau air ini dia lama tak bergerak dia bertakung air itu air tasik besar kemudian lama kelamaan tumbuh lumut dan air itu menjadi hijau kerana lumut ha, air itu juga tidak dikira sebagai air yang berubah tak kira dia kekal menjadi mutlak kerana lumut juga adalah sebahagian daripada sahabat air sebagaimana tanah tadi tanah sentiasa ada dengan air lumut ni kalau lama-lama kita tak usik air tu ha, akan tumbuh lumut dia secara kita bahasakan dengan dengan secara semula jadinya begitu apa ni lumut akan tumbuh. Jadi kalau air itu berubah jadi hijau kerana lumut itu masih lagi kekal sebagai air mutlak. Air mutlak guna untuk apa mandi wajib berwuduk membasuh sesuatu yang terkena najis ha, kita nak basuh. Mandi wajib wuduk tu tak perlu ustaz huraikan membasuh sesuatu yang terkena najis iaitu kalau ada benda yang terkena najis contohnya kita nak basuh pakaian kita terkena air kencing maka kita kena guna air mutlak Ah, ha, kita nak basuh ayam yang memang ayam tu memang bercampur dengan tai ayam maka sebelum kita goreng kita kena basuh dengan air mutlak Ah, ha, kalau tidak nanti kita makan ayam goreng bernajis okey baik air mustamal air suci tetapi tidak menyucikan Sifatnya apa? Keterangan berkaitan dengan air, air mustamal ni apa? Air mutlak yang telah diguna untuk bersuci. Maknanya, air mutlak yang telah diguna untuk bersuci di sini perlu diingatkan apabila disebutkan perkataan bersuci. Maknanya, air mutlak yang telah diguna untuk berwuduk dan juga untuk mandi wajib. Suka ingat, Ustaz ingatkan bahawa yang dimaksudkan dengan berwuduk dan mandi wajib itu adalah mesti dengan basuhan yang pertama. Ha, kita basuh kali pertama itu yang dikira sebagai mengangkat hadas. Basuhan kali kedua dan basuhan kali ketiga adalah dikira sebagai basuhan sunat. Maka, kalau sekiranya kita membasuh muka dan kita tak ada air lebihan basuh muka kita, maka air itu dikira sebagai air mustakmal. Kemudian kita alihkan bekas itu, kita pun basuh muka kali kedua. Ah ha, kita tadah dalam bekas yang lain. Air yang kita basuh muka kali kedua itu tidak mustakmal. Bahkan air itu dikira kekal sebagai air mutlak. Jadi, dengan penjelasan ringkas ini, um, Ustaz harapkan para pelajar sekalian dan juga mungkin para guru um, boleh memahami apa yang dimaksudkan dengan air mustakmal iaitu air mutlak air mutlak yang telah diguna untuk bersuci iaitu pada basuhan wajib pada basuhan kali pertama sebab so, bila kita dah basuh kali pertama kita basuh kali kedua itu bukan mengangkat hadas itu hanya untuk kita menyempurnakan sunat-sunat sahaja kegunaan air mustakmal ini apa dia ha, dia boleh diminum kerana dia masih dikira suci boleh diguna untuk perkara selain bersuci. Iaitu air mustaqmal yang kita tak ada balik. Tak boleh nak guna untuk berwuduk kali kedua. Tak boleh nak guna untuk basuh pakaian kita yang terkena najis. Tapi kalau pakaian yang kita pakai tu cuma ada daki-daki je. Pakaian yang kita pakai tu tak ada, tak terkena. Najis tak ada kena air kencing, tak ada kena apa-apa. Maka, kita boleh basuh dengan air mustaqmal. Kenapa? Kerana kita tidak membasuh najis. Kita hanya membasuh kotoran-kotoran um, yang mungkin melekat pada pakaian-pakaian tersebut. Air musyammas, air yang disimpan dalam bekas logam yang terdedah kepada cahaya matahari selain bekas emas dan perak. Ha kalau kita letak di bawah air itu dalam bekas besi. Ha, kemudian air itu terkena panas. Maka air ini dipanggil air musyammas. Okey, sifat dia air yang terdedah kepada cahaya matahari di negeri yang iklimnya terlalu panas. Ha, bukan kena panas biasa-biasa tak. Dia memang kena panas dan memang jadi panas sungguh air itu. Uh, air ini hukumnya makruh di, uh, jika diguna ketika panas. Hukumnya makruh diguna ketika panas. Ha, jadi, cara nak guna, tunggu dulu sehingga dia kembali sejuk. Barulah boleh kita kita guna semula. Air mutanajis, iaitu air yang dimasuki najis. Yang dimasuki najis ini iaitu yang dimasuki najis dan tidak melebihi dua kolah. Yang sebenarnya perkataan dua qullah. Walaupun tidak mengubah warna, bau dan rasa. Yang kedua, air yang berubah warna, bau dan rasa. Apabila dimasuki najis, walaupun melebihi dua qullah. Maknanya air yang dimasuki najis ini kita bahagi kepada dua bahagian. Jika air itu sedikit, macam mana sedikitnya? Kurang dari dua kullah. Bila air itu sedikit, kurang dari dua kullah, maka jika masuk sedikit saja najis di dalamnya, maka air itu dikira air muta najis. Air itu dah rosak. Okey. Air eh, jenis yang kedua, air itu banyak. Air banyak. Air itu ada dalam kita kata satu tong besar. Satu drum besar air. Air ada dalam kita kata uh, macam satu tasik. Ha uh, air itu banyak. Uh, air sungai mengalir banyak. Air itu berubah warna dan bau. Rasa dan juga rasa apabila dimasuki najis. Oh uh, banyak sangat lembu yang diternak tepi tasik tu, lembu berak dalam tu sehingga air itu bila kita pergi tengok air tasik bau tahi lembu. Ha uh, maka ini dipanggil air mutanajis begitu juga dengan air sungai, ah, mengalir air tersebut. Tapi bila kita ambil air itu kita bau bau amonia, amonia ah, apa? Bau najis juga. Ah, jadi oleh kerana dah berbau najis, walaupun air itu sebanyak mana pun, maka air itu dikira sebagai air mutan najis. Ustaz ulang balik di bahagian sini, air sedikit kurang dari dua kulah masuk. Najis sikit je dalam tu. Jadi rosak. Jadi mutan najis. Air yang banyak. Um, masuk najis sikit dalam tu. Ah, air sungai. Ada orang yang pergi buang air besar dalam sungai. Nampak. Um, um, apa, ni, um, apa, ni, um, apa ni? berenang renang lalu. Kita ambil uduk tepi sungai. Maka air tu tak rosak. Kenapa? Air tu banyak. Masuk najis sikit. Tidak mengubah apa ni sifat air tersebut. Jadi air yang dikira rosak bagi air sungai air banyak ni apabila telah mengubah sifat-sifatnya yang kita yang kita bincangkan tadi. Baik terus. Kegunaan air mutanajis. Ha, disebutkan di sini tidak sah bersuci dengannya, tidak boleh diminum. Jadi ustaz nak tambahlah kegunaan air dia ni iaitu boleh diguna untuk siram pokok, siram bunga, siram sayur-sayuran. Ha jadi um, itu boleh kita guna air muta, najis. tapi janganlah um, apa ni kita kalau kita nak guna untuk uh, basuh kereta contohnya sampai terkena ah uh, kita sendiri ataupun uh, najis tu memang betul-betul najis ha uh, jangan uh, kalau air tu macam dia hanya masuk najis tapi taklah ketara kan najisnya maka kita boleh guna siram pokok bunga ke ataupun kita nak basuh kereta ke tak masalah sebab apa kereta kita tu Ha, tidak diguna pun untuk untuk solat. Ha, dia. Jadi tidak menjadi keperluan untuk kita membasuh kereta dengan air mutlak. Ha, itu yang Ustaz nak nak sebutkan. Bukan nak cerita supaya basuh basuh kereta dengan air najis banyak-banyak najis tak. Kalau air itu ada terkena najis sikit-sikit dan kita pun nak guna apa? Nak basuh motor. Kau boleh basuh motor. Ha, boleh basuh kereta. Kerana ha, apa ni? Tidak menjadi syarat untuk kita Membasuh benda-benda yang sedemikian yang tidak kita bawa ke dalam ibadat itu dengan menggunakan air mutlak. Baik. Kunci ilmu kadar dua kullah ialah bersamaan 192 hingga 270 liter. Atau dalam bentuk ukurannya 1 1 per 4 hasta padu. Ha, 1 1 per 4 hasta padu ni. Kalau uh, Ustaz buat ukuran iaitu dalam lebih kurang 2 kaki. Ha, lebih kurang dua kaki panjang. Ha, lebar, panjang dan juga tinggi. Ha, okay. Itu dikira sebagai satu, satu per empat hasta. Atau sembilan, dua per tiga hingga tiga belah tim minyak tanah. Ha, ini payah kita nak. kita nak ambil ukuran kerana kita pun tak kenal ada minyak tanah pada hari ini. Baik, terus lagi. Perbezaan suci dan bersih. Contoh. Ha, contoh beza suci dan bersih. Pakaian terkena najis dibasuh dengan sabun tetapi tidak menggunakan air mutlak. Bersih tetapi tidak suci. Pakaian tu nampak bersih. Uh, tapi dia tidak suci. Tak boleh guna untuk solat. Ha, tidak boleh diguna untuk solat. Walaupun nampak bersih. Satu lagi. Iaitu kotoran yang tidak uh, tidak najis dibersihkan dengan hanya menggunakan sapu tangan. Ataupun tisu. Mana kotoran yang tidak najis. Kita datang nak pergi sekolah. Uh, mungkin tak nampak kena lumpur. Ha, kena lumpur pada pakaian kita jadi coklat, warna coklat baju kita. Tapi baju tu tu uh, dia tidak najis. Kita pun ambil tisu kita bersihkan, kita lap. Tapi tak basuh pun. Ah bila tiba waktu solat tengah hari, uh, boleh diguna untuk solat kerana dia dikira sebagai walaupun nampak tidak bersih tetapi dia adalah suci. Dengan maksud dia adalah bukan najis. Kepentingan bersuci. Sentiasa bersiap sedia untuk beribadah. Ha, kalau kita berada, sentiasa berada dalam keadaan bersih, dalam keadaan suci, sentiasa berwuduk, tiba-tiba orang ajak solat, contohnya solat jenazah, kita boleh terus solat. Pakaian kita sentiasa bersih, kita boleh terus solat. Jadi ini satu kelebihan pada kita. Kerana akan menunaikan solat jenazah ini dapat pahala yang banyak. Yang kedua terhindar daripada penyakit. Orang sentiasa bersih ni biasanya dia sihat. Mewujudkan persekitaran yang ceria. Oh uh, nanti biar semua bersih. Kita pun rasa seronok untuk berada di tempat yang bersih itu. Soalan kebat. Sebagai seorang murid, bagaimana anda dapat memastikan diri sentiasa berada dalam keadaan berwudu? Nak buat macam mana? Supaya kita ni sentiasa berwudu. Setengah jawapan saya berikan, memperbaharui wudu apabila terbatal. Okey. Kerana orang sentiasa berwudu disukai Allah. Kesannya kita akan sentiasa berada dalam keberkatan. Kesimpulannya, kita hendaklah sentiasa memastikan diri dan persekitaran sentiasa bersih agar kehidupan lebih selesa. Perhatikan pada kerana um, kesimpulan, kesannya, kesimpulannya kita hendaklah agar yang Ustaz meyakinkan eh, ini merupakan kata-kata kunci yang jika diperhatikan akan membantu kamu untuk menjawab soalan kebat dengan baik. Jadi sebagaimana biasa kita dah sampai ke penghujung sila jawab soalan di bahagian deskripsi di bahagian bawah video ini like share dan subscribe dan usah sudahi dengan aqul hadha. wa astagfirullahal azim li wa lakum wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh